Semua orang yang kenal Encik Umara mesti tahu Encik Umara always pakai topi ni. So, hari ni kita nak tanya di sebalik topi. Topi ada apa? Jeng, jeng, jeng. Okay. Let's go! Assalamualaikum! Hai, kami dari Omar Production. So, hari ni kita nak interview sikit Cik Umara pasal... Pasal apa, Nazri? Beretta! Apakah di sebalik? Beretta! Ada Umara, ada Beretta. So, nak tahu. Yang begini, saya mula pakai Beretta ni lebih kurang 11 ataupun 12 tahun yang lalu lah. Masa tu saya kena penyakit demam campak. Bila kena penyakit demam campak, jadi orang kata kena pantang, jangan bagi kena air hujan kena muka. Nanti titik hitam tu dia tak hilang. Haa. Jadi ada titik hitam tak di muka? Lepas tu? Tak ada kan? Tak ada. Nampak kan tu macam tak ada lah. Cerita dia bila dalam... saya takut kena hujan jadi tenggelam. Saya pun pakai topi masa tu cap. Ini cap. Sebutan tu. Pakai cap. Bila pakai cap di ujung muncung tak jauh jadi hujan tak kena muka. Okay. Lepas tu tak apa. Lepas tu pergi sana sini pakai cap. Lama-lama anak saya kata, apa? Baik apa pakai topi Beretta lagi sesuai daripada pakai cap. Last kali saya pun belilah Beretta tu mula waktu tu pakai. Bila dah pakai, tak boleh nak buang. Maksud dia, saya nak buang saya tak kena. Nak buang saya tak kena. Sebab kita besok. Dah jadi besok. Jadi itulah yang membuatkan sehingga sekarang ni, saya tetap di kepala saya ni ada Beretta. Kalau tak ada Beretta, ada tumpuk. Tak ada tumpuk, ada... Kan ada sesuatu lah di kepala. Ada sesuatu. Bila saya tak pakai tu, saya rasa macam orang kata, kalau orang perempuan yang pakai tudung, ya betul. Orang perempuan yang pakai tudung macam tak pakai tudung. Macam mana keadaan bila yang macam ada kawan Cik Mara tu dia tengok, Cik Mara macam lain atau Cik Mara lari semua tu. Time tu, apa macam mana? Apa macam ni ke? Bukan tak ada benda tu atas tu. Haa, tak ada. Macam mana travel? Macam mana nak tengok? Mungkin, okay. Tak, saya tak boleh. Mesti siapa yang kan? Tak sahabat-sahabat kan? Saya kan macam mana saya tak boleh buka. Saya pernah nampak Cik Mara ni. Tak bertopi lah. Time tu dekat Barang Kota. Kisah hangat. Ya. Cik Mara nak tukar dari tarbus. Tarbus ke Beretta. Okey saja. Terdiam terus. Tunggu ini. Cik Mara dia just malu je sebenarnya. Tapi tak ada apa pun. Tak ada apa. Apa biasa. Tak ada apa masalah. Tak ada apa masalah. Saya okey. Betul. Jadi yang ni macam ni lah. Yang ni pandangan saya. Bila kita dah... Kenapa nak jujur? Ha, jujur, saya jujur. Bila kita dah biasa, kita tak boleh nak ubah. Ya, okey juga. Jadi satu identiti juga. Ya, ha, yang tu kan. Nak buat. Sebenarnya identiti saya bertopi. Ini untuk membezakan saya dengan adik saya, Yusuf. Walaupun orang-orang kata kami sama. Sekarang pun, kalau dekat luar Cik Mara, kalau orang jumpa Cik Mara orang panggil Cik Ucuk. Tu pun dia nak. Sampai lu. Tunggu. Tak apa. Okey, berapa koneksi Beretta yang Cik Mara ada? Since Cik Mara kata nak banyak. Nak banyak. Aku tanya. Sebenarnya saya kata ratus jugalah. Ratus ni. Wow. Ni saya tak bawa pula, saya ada beli baru lagi. Belakang kereta yang di ni tak. Kita tak tahu. Sebenarnya banyak. Lagi berkualiti lah bila kita pakai tu. Selalu Cik Umara beli kat mana Beretta ni semua? Jadi ada dua kedai yang saya tukar. Kalau di KL, di Jalan Masjid India. Kedai tu kalau tak silap saya dah terbakar sekarang. Lepas saya beli tak berapa hari. Saya balik, saya dapat tengok berita, kedai tu semua terbakar. Tapi saya pernah ambil seribu lebih Beretta di kedai tu. Apa? Untuk kelang, satu kelang mereka buat hari apa depa punya dinner depa semua pekerja kena pakai tema retro. Kenapa depa cari Cik Umara? Sebab saya pakai Beretta. Satu lagi kedai di Pulau Pinang di Penang Road. Kedai tu tak apa je lah nak PI tingkap ke apa tu depan polis, okay. Depan polis. IPD. Ya, IPD. Okay, so siapa yang nak cari Beretta Cik Umara? Ya. Yang di Penang?
Rencang dia macam Cawas tau, Penang Road. Ya, di Penang Road. Kalau di KL? Kalau di KL, lah dah terbakar. Terbakar. Mungkin dia buka lain ke apa, boleh jadi. Okey. Ha. Saya cakap Cik Umar buat satu rangkap karangan Korea berkaitan barita. Barang barita. Kalau tuan pakai barita, bolehlah pergi merata-rata. Naiklah motor atau kereta. Yang ni karangan sajalah nak auta. Ya riba. Okay, so itu saja untuk hari ini. Kita interview Cik Omara pasal barita. So lepas ni kalau hampa nak tengok apa lagi video-video yang tentang tokoh kita, apa dia channel? Ya, channel saya ada dua. Satu untuk Facebook Omara TV Domai, dan untuk YouTube channel Omar Hashim Omara. So jangan lupa subscribe dan like dan semua-semua. Okay, terima kasih kerana menonton YouTube Encik Omara. Ya, terima kasih semua. Itulah saya bersama dengan ahli-ahli Boleh Omara yang terdiri daripada Cik Syaira, yang terdiri daripada Cik Dina, dan juga yang terdiri daripada Cik Nazrin. Jadi inilah antara rakan-rakan seperjuangan saya. Bye-bye. Omara TV, kebudayaan tempatan, lambang identiti negara.